beduk berbunyi, sayup bergema di subuh sunyi, memanggil kepada muslimin segera berbakti kepada Ilahi. Suara azan mengalun, terdengar sayup memecah sunyi, memohon restu dengan bakti kepada Ilahi, Tuhan Maha Suci. Terdengar suara takbir, muji nama Ilahi, rasa dalam kalbu tenteram dan aman selalu. Kini tiba masanya hati gembira di hari raya, bertemu sanak dan saudara, bermaaf-maafan dengan keikhlasan. Terdengar suara takbir, muji nama Ilahi, rasa dalam kalbu tenteram dan aman selalu. Kini tiba masanya hati gembira di hari raya, bertemu sanak dan saudara, bermaaf-maafan dengan keikhlasan.